Abah. Dia minta ampun beribu-ribu ampun atas kesalahan Din. Macam Din yang terhilangkan jaya Abah belikan untuk Din dulu. Tak apa Din. Abah maafkan Din. Lepas tu, Din lah yang tertumpahkan air kakak sopir berabah tu. Huh? Lepas tu, kereta baru Abah yang tercalar tu kan. Bukan salah Din Abah. Sebab Din yang terlose kontrol. Lepas tu, pokok Abah tu, Din yang terbuang. Drone Abah, Din yang terletakkan. Dapur Mak, Din yang terbanjirkan. iPad Abah, Din yang terpijak. Lepas tu, almari cantik Mak kan, sebenarnya Din yang tertumbangkan. Lepas tu, comel, Din yang terlanggar. Lepas tu, Din yang terkotorkan baju Abah. Lepas tu, Din yang terusakan pen Abah. Lepas tu, pen mati hitam Abah, Din yang terpatahkan. Lepas tu? Lepas tu, lepas tu, Abah maafkan dia. Sudahlah.